Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi puding agar-agar buah berkaca. Okey, jom kita tengok. Okay, Cabi guna dalam 20 gram agar-agar tali, 1500 ml air. Kita guna dalam 3 bekas inilah ya. Cabi guna buah naga, buah anggur merah, anggur hijau dan juga mangga. Ini terpulang pada kawan-kawan cita rasa masing-masing. Dan Cabi masukkan sedikit buah-buahan dalam tin. 1 cawan setengah gula. Biji selasih yang Cabi dah rendang air panas sampai kembang. Dan juga perasa laici. Okey, sekarang jom kita masukkan air sebanyak 1500 ml. Dan kita masukkan gula. Kita masak gula dengan air ini sehingga larut. Apabila gula dah larut, kita boleh masukkan agar-agar tali. Nak guna agar-agar serbuk pun boleh ya. Okey, masak sehingga agar-agar tu cair. Okey, sekarang kita bahagikan kepada 2. Satu Cabi nak buat untuk layer pertama. Dan satu lagi untuk layer kedua. Okey, ini untuk layer pertama. Cabi masukkan perasa laici. Ambil bekas dan kita ambil buah-buahan tadi, kita susun ikut kreativiti yang kita nak. Okey, kita masukkan agar-agar kita secara perlahan-lahan. Pastikan agar-agar kita masuk sehingga ke bawah sekali. Kemudian kita masukkan biji selasih, tabur-tabur je. Dan kita masukkan agar-agar kita. Dan masukkan buah-buahan dalam tin. Okay, sekarang kita tuang agar-agar tu sampai habis dan kita ketepikan sekejap lapisan pertama ni. Kita tunggu sampai dia keras lah, tapi jangan terlampau keras sangat, okey? Okay, sekarang kita siapkan lapisan kedua. 1 cawan susu cair dan juga 1 sudu besar custard. Okey, agar-agar yang lebihan tadi tu, kita masukkan je susu cair kita. Dan masukkan 1 sudu besar tepung custard. Dan kita masukkan sedikit esen vanila untuk tambah custard kita lebih wangi. Dan kita akan masak sehingga mendidih. Masak dalam api yang perlahan. Okay, sekarang dah mendidih, boleh padamkan api. Okey, kita ambil bekas tadi dan kita toreh-toreh sikit. Kemudian kita masukkan custard kita. Okay, kita tuang sehingga habis. Okey, sekarang kita akan masukkan ke dalam peti sejuk untuk kita keraskan dia. Dalam tempoh beberapa jam, ini hasilnya. Dan sekarang kita keluarkan dia daripada peti sejuk dan kita cuba terbalikkan dia untuk keluarkan dia daripada sarang. Tara! Inilah hasilnya. Nampak tak? Menarik kan? Kita boleh potong-potong dan siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.